yourself. Can't you see this wonder spread in front of you? The clouds floating by, the sky so clear and blue. Planets in their orbits, the moon and the sun, such perfect harmony. Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day. Keep us close to you until the end. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ucapan puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala masih melimpahkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita, sehingga kita pula dapat menyebarkan kasih sayang antara sesama kita. Kerana di dalam hadis disebutkan, barang siapa yang menyayangi makhluk yang berada di bumi, maka dia akan disayangi oleh makhluk-makhluk yang ada di langit. Dan disebutkan juga di dalam satu hadis yang maksudnya, apabila Allah Subhanahu wa taala mengasihi, menyayangi, mencintai seseorang, maka Allah pun memanggil malaikat Jibril
wahai Jibril, aku sayang, aku kasih, aku cinta kepada si fulan itu, maka engkau pun kena sayang juga. Bahkan bukan sekadar itu, maka dikatakan malaikat Jibril pun memanggil seluruh penduduk langit. Wahai sekalian penduduk langit, aku diperintahkan oleh Allah untuk menyayangi, mengasihi, mencintai seorang hamba Allah tersebut. Dan kau juga kena sayang. Kamu semua pun kena menyayangi mereka dan mendoakan orang yang disayangi oleh Allah itu akan kesejahteraan, ketenteraman dan kedamaian. Namun sebaliknya, tuan-tuan dan puan-puan, apabila Allah Subhanahu Wa Taala membenci seseorang, Allah pun memanggil malaikat Jibril. Wahai Jibril, aku benci, aku meluat, aku menyampah dengan seseorang tu. Engkau pun kena benci juga kepadanya. Bahkan bukan sekedar itu, dikatakan malaikat Jibril pun memanggil seluruh penduduk langit. Wahai sekalian penduduk langit, Allah benci kepada si fulan, aku pun disuruh membencinya, dan juga kamu semua pun diperintahkan oleh Allah untuk membenci orang tersebut. Itu makanya tuan-tuan, apabila ada hamba Allah dibenci oleh manusia di bumi, sebenarnya dia bermula daripada dibenci oleh makhluk-makhluk yang ada di langit. Mudah-mudahan Allah SWT senantiasa mengasihi, mencintai kita, dan kita pun senantiasa mengasihi dan mencintai sesama kita, insya-Allah. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita juga mengucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin hadirat yang saya kasihi, untuk kuliah pada pagi ini kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat di dalam surah Al-Furqan. Al-Furqan ayat 27, 28 dan 29. Al-Furqan 27, 28, 29. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yawma ya'addu az-zalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhaztu ma'ar rasuli sabila. Ini ayat 27. Maknanya pada hari yang orang-orang yang bersalah itu akan menggigil tangannya. Ada riwayat yang lain mengatakan dia memasukkan kedua tangannya ke dalam mulutnya. Nak menggambarkan ketakutan dan penyesalan. Pada hari orang-orang yang bersalah itu, ataupun orang-orang yang menzalimi dirinya sendiri itu akan menggigil tangannya ataupun memasukkan kedua tangan ke dalam mulutnya. Yaqulu ya laitani, sambil berkata, aduhai malang, wahai malang, ittakhaztu ma'ar rasuli sabila, alangkah baiknya, dia kata, jika aku mengambil jalan yang ditempuh oleh Rasul itu dahulunya. Ini nak menggambarkan seorang hamba Allah yang dah mengikut Rasul, kemudian dia berpaling tadah, kemudian dia menentang Rasul. Kemudian ayat yang ke-28 surah Al-Furqan, tuan, Allah pula menyebutkan, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Wahai malang, dia kata, mengapa maka siamu yang ku ambil menjadi teman. Dia salah pilih teman, tuan-tuan. Dia salah memilih sahabat. Wahai malang, kenapa aku ambil si fulan tu menjadi teman? Padahal dah cantik dah. Awalnya mengikut Rasul, kemudian meninggalkan Rasul, mengambil pula orang-orang yang membenci Rasul, orang-orang yang sesat untuk menjadi sahabat. Kemudian ayat yang ke-29, laqad adallani an zikri ba'da izja'ani wa kana asyaitanu lil insani khazula. Laqad adallani, sungguh dia telah menyesatkan aku. Maknanya orang
yang diambil menjadi teman tadi tuan-tuan dikatakan telah menyesatkan dia, ya. An zikri, daripada peringatan Allah, daripada peringatan Tuhan. Ba'da izja'ani, sesudah peringatan itu datang kepadaku. Wa kana syaitan, dan syaitan itu lil insani hazula, adalah selalu membuat manusia kecewa, selalu membuat manusia itu gagal. Itu kerja syaitan. Okey, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, adapun asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya firman Allah yang terdapat di dalam surah Al-Furqan ayat 27, 28 dan 29 ini tuan-tuan, dia menceritakan tentang seorang pemuka kafir Quraisy yang namanya Uqbah bin Abu Mu'is. Uqbah bin Abu Mu'is. Uqbah bin Abu Mu'is ni tuan-tuan, meskipun dia belum memeluk Islam, namun dikatakan Uqbah bin Abu Mu'is ni hubungan pribadinya dengan Rasulullah SAW baik. Maknanya dia tidak menentang peringkat awalnya ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Maka dikatakan kerap kali, sering kali dia bertukar-tukar fikiran dengan Rasulullah SAW. Sering kali dia berbual-bual dan bercakap-cakap dengan Nabi SAW dalam suasana pergaulan yang baik itu tuan-tuan. Pada satu hari, dah kerana hubungannya dengan Nabi SAW baik, maka dia pun berniat untuk mengundang Nabi SAW datang ke rumahnya dan menjamu Rasulullah SAW makan di rumahnya. Uqbah bin Abu Mu'is tadi, dia undang Nabi SAW untuk menjamu makanan di rumahnya. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, Rasulullah SAW dia mengambil kesempatan ini, dan dia pun melihat Uqbah bin Abu Mu'is ni adalah orang yang baik. Maka setelah makanan dihidangkan, Rasulullah SAW berkata kepada Uqbah bin Abu Mu'is, aku tidak akan menyantap makanan ini melainkan setelah engkau melafazkan 2 kalimah syahadah. Rasulullah ambil kesempatan ni tuan-tuan. Aku tidak akan makan makanan ini melainkan setelah engkau melafazkan 2 kalimah syahadah. Itu kata Rasulullah SAW kepada Uqbah bin Abu Mu'is. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia sudah menjadi tradisi Arab tuan-tuan sejak zaman sebelum Islam, bahkan selepas Islam, bahawa tuan-tuan orang-orang Arab ni dia betul-betul memelihara tetamu tuan-tuan. Tetamu yang datang ke rumahnya itu dia betul-betul menghormati, sehingga kadang-kadang tuan-tuan tetamu ini, atau tuan rumah ni, apabila dia melayan tetamu tu, tak ubahnya dia bagaikan khadam tuan-tuan kepada tetamu-tetamunya yang datang ke rumahnya itu. Dan menjadi satu aib besar kepada orang Arab tuan-tuan, apabila orang datang ke rumahnya kemudian dihidangkan makanan dan tidak menikmati makanan tersebut kemudian balik. Itu menjadi aib besar kepada orang. Itu pun tuan-tuan, kita dah sediakan makanan, undang seseorang, undang ustaz, tiba-tiba ustaz sampai ke rumah kita dia tak makan kemudian balik. Itu kita tekilan tu. Dan begitu juga orang Arab, dia menjadi satu aib besar tuan-tuan. Kalau orang datang ke rumahnya tidak menyantap makanan yang disediakan kemudian balik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka Rasulullah SAW dikatakan sebagaimana katakan tadi, maknanya dia ambil kesempatan itu, sebab dia pun sebelumnya ada hubungan baik dengan Uqbah bin Abu Mu'is ini. Maknanya dia tidak akan makan sebelum Uqbah bin Abu Mu'is ini melafazkan syahadah. Dan sementara Uqbah bin Abu Mu'is ni pun tetamu yang datang ni adalah tetamu-tetamu yang mulia, apatah lagi Rasulullah SAW. Jadi tentulah
kehendak tetamunya itu tak sopan kalau dia menolaknya. Mana tak sopan kalau dia menolak ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya dia melafazkan syahadah ketika itu, kan? Dan Rasulullah SAW pun bagi syarat, kalau tak lafazkan syahadah, aku tak makan makanan yang engkau sediakan ini. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka pendek cerita, ketika itu mengucaplah Uqbah bin Abu Mu'is ini melafazkan 2 kalimah syahadah, dan dia menerimalah agama yang hak, agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah SAW pun menyantap hidangan yang Uqbah bin Abu Mu'is sediakan, dan kemudian Rasulullah pun pulang kembali. Muslimin muslimat yang saya kasihi, kemudian beberapa waktu setelah kejadian itu, tuan-tuan, berjumpalah Uqbah bin Abu Mu'is ini dengan sahabat lamanya, dengan kawan lamanya. Kawan lamanya, sahabat namanya ini bernama Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf. Maka ketika itu dikatakan, Ubay bin Khalaf berkata, wahai Uqbah, aku dengar kau dah masuk Islam. Dia kata begitu. Aku dengar kau dah masuk Islam. Dan Uqbah berkata, wahai Ubay, Muhammad dia datang ke rumahku, aku menyediakan makanan untuknya, dan dia memberi syarat dia tidak akan menyantap makanan yang kuhidangkan sebelum aku melafazkan syahadah. Maka aku pun mengucapkan kalimah syahadah tersebut. Ubay bin Khalaf ketika itu dikatakan betul-betul marah dengan Uqbah bin Abu Mu'is. Wahai Uqbah, dia kata, mula hari ini, dia kata, kita putus hubungan. Putus hubungan tali silaturahim kita, dia kata, sebab kau dah memeluk agama Islam. Jadi ketika itu, tuan-tuan, Uqbah bin Abu Mu'is ni risaulah. Sebab sahabat lamanya, yang begitu erat dengan dia, tiba-tiba nak putuskan hubungan tali silaturahim. Puncanya sebabnya kerana dia melafazkan syahadah memeluk agama Islam. Itu yang pertama. Dan yang keduanya dikatakan dia juga bimbang dia akan diasingkan, dipencilkan oleh pemuka-pemuka kafir Quraisy. Maka ketika itu goyanglah pendirian Uqbah bin Abu Mu'is ni, tuan-tuan. Goyang pendiriannya, dan akhirnya dia bertanya kepada Ubay bin Khalaf, dia kata, wahai Ubay, agaknya macam mana ikhtiar yang patut aku lakukan bagi membebaskan aku daripada ikatan syahadah ini? Apa yang aku patut buat, dia kata, supaya aku keluar daripada Islam ini. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, rupanya pada zaman Rasulullah SAW masih hidup pun ada orang yang murtad. Rupanya ada orang yang murtad. Maksudnya setahu kita, orang yang murtad ni selepas kewafatan Nabi, kan, selepas Rasulullah wafat. Itu makanya selepas Rasulullah wafat, kerana di antara mereka ni, tuan-tuan, dia tak percaya akan kewafatan Nabi. Dia ingat Rasulullah SAW itu akan hidup selama-lamanya. Umar sendiri pun tak percaya, Umar bin Khattab. Sehingga dia berkata, siapa yang mengatakan Rasulullah SAW Muhammad meninggal dunia, aku akan pancung lehernya. Umar kata macam tu. Maka di saat ketika Umar dalam keadaan mengamuk tu, Abu Bakar datang bagi meredakan suasana. Abu Bakar kata dia membaca Al-Quran, di antara intinya, barang siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad telah meninggal dunia. Barang siapa yang menyembah Allah, Allah hidup selama-lamanya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya nak sebutkan, maknanya selepas kewafatan Nabi SAW ada 3 kelompok, ada 3 golongan yang Abu Bakar As-Siddiq mengisytiharkan perang kepada 3 kelompok ini. Yang pertama siapa? Yang pertama adalah orang-orang yang murtad daripada ajaran Islam. Yang kedua, orang yang mendakwa dirinya sebagai Nabi, yakni Nabi-Nabi palsu.
Itu di antara tokohnya adalah Musailamah Al-Kazzab. Itu di antara tokohnya. Dan yang ketiga adalah orang yang enggan membayar zakat. Ini ada 3 kelompok, 3 golongan yang Abu Bakar As-Siddiq setelah kewafatan Nabi mengistiharkan perang kepada 3 kelompok, kepada 3 golongan ini. Okey, kita balik kepada Uqbah bin Abu Mu'izz tadi. Tadi dia tanya kepada Ubay bin Halab, dia kata, apa ikhtiar yang patut aku lakukan untuk membebaskan diriku daripada ikatan 2 kalimah syahadah itu? Maka Ubay bin Halab kata, mudah saja. Kata Ubay kata, aku belum senang hati kepada engkau sebelum engkau datang kepada Muhammad, kemudian kau caci dia, kau maki dia, kau budak muka dia. Ni Ubay bin Halab kata macam tu. Aku tak akan senang hati sebelum engkau datang menemui Muhammad, maki hamun dia, kemudian budak muka dia. Kata Ubay bin Halab kepada Uqbah bin Abu Mu'izz, apabila engkau berani ludah muka Muhammad dan caci maki dia, itu membuktikan bahawa engkau tidak lagi menuruti agama yang dibawanya, agama yang sesat itu. Kata Ubay bin Halab, tuan-tuan. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, dengan tidak memikirkan akibat yang jauh, maka Uqbah bin Abu Mu'izz dikatakan menuruti ajakan ataupun idea yang dikemukakan oleh Ubay bin Halaf tadi, tuan-tuan. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, dicarinya lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang salat, sedang sujud. Ayat mengatakan ketika itu Rasulullah berada di Darul Nadwa. Maka ketika itu, tuan-tuan, Uqbah bin Abu Mu'izz dia maki, dia hamun, dia caci baginda Rasulullah SAW, kemudian ludah muka Nabi SAW. Namun di sini ada riwayat lain mengatakan, tuan-tuan, ketika Uqbah bin Abu Mu'izz ni ludah muka Nabi, tiba-tiba Allah hijab. Allah datangkan hijab, kemudian air ludah tu, tuan-tuan, balik ke muka dia, menyebabkan mukanya terbakar. Ada riwayat mengatakan begitu, terbakar muka dia. Maknanya Rasulullah SAW ni adalah insan mulia. Allah SWT tidak akan membiarkan hambanya itu dihina sedemikian rupa, diludah mukanya. Riwayat mengatakan Allah hijab, kemudian air ludah tu balik ke muka Uqbah bin Abi Mu'izz, kemudian menyebabkan mukanya terbakar. Dia, tuan-tuan yang dirahmati Allah, sewaktu peristiwa ini berlaku, riwayat mengatakan rupanya adalah masanya dah dekat untuk baginda Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Dah dekat dah masanya peristiwa Rasulullah SAW untuk berhijrah ke Madinah. Maka ketika itu, tuan-tuan, Rasulullah SAW dikatakan menyambut cacian makian ludahan daripada Uqbah bin Abu Mu'izz ini, tuan-tuan, dengan berkata, kalau seandainya aku menemui kamu di luar Mekah selepas ini, aku akan pancung lehermu. Rasulullah terus kata begitu kepada Uqbah bin Abu Mu'izz. Kalau seandainya aku bertemu dengan engkau di luar Mekah selepas ini, aku akan pancung lehermu. Rasulullah kata kepada Uqbah bin Abu Mu'izz. Di antaranya kerana yang pertama, dia dah murtad dah keluar daripada Islam. Sebagaimana yang kita maklum, tuan-tuan, ada 3 golongan yang halal darah dia. Yang pertama, orang yang keluar daripada Islam lah, orang yang murtad setelah dirayu ataupun diberikan konseling, tuan-tuan, untuk kembali kepada Islam, dia tak mau, maka boleh dihukum pancung. Pertama. Yang kedua adalah seorang lelaki dan wanita yang telah berkahwin melakukan zina. Itu halal darah dia, maknanya boleh direjam sampai mati. Dan yang ketiga adalah orang-orang orang yang membunuh. Ini hukum qisas, membunuh mestilah dibalas dengan bunuh.
Dia Rasulullah kata, kalau seandainya aku jumpa engkau di luar Mekah selepas ini, aku akan pancung leher kau. Rasulullah kata begitu, tuan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila Rasulullah SAW sudah berhijrah ke Madinah, tuan-tuan, maka ketika itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila Rasulullah dah berhijrah ke Madinah pada tahun yang kedua hijrah, maka berlakulah apa yang dinamakan dengan Perang Badar. Berlaku Perang Badar. Jadi apabila berlaku Perang Badar ini, tuan-tuan, sebagaimana yang kita maklum, Perang Badar ini tentera Islam jumlahnya 313 orang. Tentera kafir Quraisy jumlahnya 1000 orang. Dalam peperangan ini, tuan-tuan, tentera Islam memperoleh kemenangan. 70 orang kafir Quraisy ni terbunuh mati, dan 70 orang lagi ditawan. Rupa-rupanya, tuan-tuan, daripada 70 orang yang ditawani, salah seorang daripadanya adalah Uqbah bin Abu Mu'is tadi. Uqbah bin Abu Mu'is ni dikatakan termasuk orang yang tertawan pada masa peperangan Badar ini. Maka ketika itu Rasulullah SAW memerintahkan Sayyidina Ali bin Abu Talib untuk memancung leher Uqbah bin Abu Mu'is ini. Allahu Akbar. Ini nak menunjukkan dalam dinamika dakwah baginda Rasulullah SAW. Banyak Rasulullah SAW dalam riwayat Rasulullah berlembut membalas kejahatan dengan kebaikan, tapi ada kalanya Rasulullah SAW tidak segan-segan untuk memerintahkan untuk dibunuh orang-orang yang mengkhianati Islam, orang-orang yang telah mengkhianatinya dan telah mengkhianati Islam. Pada sisi lain, tuan-tuan, dia mengatakan masa orang tawanan ni kan 70 orang tawanan Perang Badar ni, tuan-tuan, seorang di antaranya adalah Uqbah bin Abu Mu'is. Maka Rasulullah memerintahkan untuk Sayyidina Ali pancung leher dia. Kemudian ada baki 69 orang ni. Ketika dalam perjalanan ke Madinah, Rasulullah singgah di satu lembah. Ketika itu Rasulullah tanya kepada sahabat-sahabat, apa respon sahabat berkaitan tentang tawanan Perang Badar yang berbaki ini? Apa yang patut dilakukan? Maka ketika ini yang pertama sekali bangkit adalah Umar bin Khattab. Maka Umar bin Khattab berkata, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, kalau menurut pendapatku tak ada dah, Umar, baki tawanan perang yang ada ini, kalau menurut pendapatku hendaklah semuanya dipancung lehernya, sebagaimana Uqbah bin Abu Mu'is tadi. Sebab dia telah menolak ajaranmu dan mengusir engkau daripada negeri tumpah darahmu. Itu alasan Umar bin Khattab. Riwayat mengatakan Rasulullah SAW tidak memberikan respon terhadap cadangan Umar tu. Rasulullah mendiamkan diri, kemudian bertanya pula kepada Abu Bakar As-Siddiq, wahai anak Abu Quhafah, apa pula pendapatmu berkaitan tentang tawanan perang yang berbaki ini? Maka Abu Bakar berpendapat, ya Rasulullah, kalau menurut pendapatku tawanan perang ini hendaklah kita minta uang tebusan daripada keluarganya, kemudian kita bebaskan, dan uang tersebut dapat kita pergunakan untuk perjuangan selanjutnya menegakkan agama Allah. Maka riwayat mengatakan Rasulullah SAW bersetuju dengan pendapat Abu Bakar, sekaligus tentulah menolak pendapat Umar bin Khattab. Maka keputusan pun dibuat, 69 tawanan perang ini hendaklah diminta uang tebusan daripada keluarga mereka dan dibebaskan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila keputusan dah dibuat, tiba-tiba turun wahyu, teguran daripada Allah kepada Rasulullah SAW. Tak silap saya dalam terdapat dalam surah Al-Anfal ayat 65. Al-Anfal ayat 65, teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala
yang menegur Rasulullah SAW, tidak layak seorang Rasul memiliki tawanan sebelum dia dapat melumpuhkan musuh atau menghendaki habuan harta benda dunia sementara aku menginginkan pahala akhirat untukmu. Allah sebutkan begitu dalam surah Al-Anfal ayat 20, ayat 65 ni tuan-tuan. Dia apabila turun ayat teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni tuan-tuan, Rasulullah SAW menangis, Abu Bakar pun menangis. Tapi keputusan dah dibuat. Umar bin Khattab datang menemui dua sahabatnya ini yang dalam keadaan menangis, kemudian bertanya, wahai Rasulullah, wahai Abu Bakar, apa gerangan yang menyebabkan kamu berdua menangis? Maka Rasulullah SAW berkata, wahai Umar, berkaitan tentang tawanan perang Badar ini yang telah diputuskan agar diminta uang tebusan daripada keluarga mereka, aku telah mendapat teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika itu Umar bin Khattab tuan-tuan pun turut serta menangis dengan tawaduknya, walaupun pendapatnya dibenarkan daripada 7 petala langit. Umar pun menangis bersama dengan Rasulullah dan Abu Bakar. Tidak nak menggambarkan betapa tawaduknya Umar walaupun pendapatnya dibenarkan oleh Allah. Kalau kita tentu dah akan kata, aku dah cakap awal dah. Kalau kita tentu cakap macam tu tuan-tuan, cakap awal kamu semua tak nak dengar. Tengok apa yang berlaku, tentu kita akan cakap begitu. Biasanya kita orang Melayu macam tu dah tuan-tuan. Apabila dia dah kemukakan idea dia tu tak betul, dia akan mendabik dada. Umar tidak. Riwayat mengatakan ada 6 kali tuan-tuan pendapatnya dibenarkan oleh Allah. Maksudnya turun wahyu bagi membenarkan pendapat Umar bin Khattab. Itu makanya kata Rasulullah SAW pada sisi lain, Rasulullah kata, kalaulah seandainya ada orang yang menerima wahyu selepas aku, orangnya adalah Umar. Kalau seandainya ada lah. Dan kalau seandainya ada Nabi selepas aku, orangnya adalah Umar. Maknanya kalau ada Nabi, bukan Nabi orang Ahmadiyah ni kan. Siapa nama Nabi orang Ahmadiyah? Mirza Ghulam Ahmad. Bukan tu tuan-tuan, bukan. Itu Nabi yang dilantik oleh British tuan-tuan, Inggeris yang lantik. Jadi bukan. Kalau seandainya ada Nabi selepasku, orangnya adalah Umar bin Khattab. Kalau ada orang yang menerima wahyu selepasku, orangnya adalah Umar bin Khattab. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi di dalam riwayat yang saya kemukakan tadi tuan-tuan, ini nak menceritakan betapa bahayanya kalau memiliki sahabat yang buruk perangai. Uqbah bin Abi Mu'ayth tadi dah masuk Islam dah, tapi apabila jumpa dengan Ubay bin Khalaf, kata putus hubungan kita. Dia kata, apabila kau tak keluar daripada Islam, putus hubungan kita. Dah masuk Islam dah awal. Itu maknanya dia dah masuk Islam, dah melafazkan syahadah, kemudian menentang Nabi tuan-tuan. Menentang Nabi. Hari ini ada tak orang yang dah melafaz syahadah kemudian menentang Nabi, menentang ajaran yang dibawa Nabi, menentang syariat Nabi, menentang hukum Nabi? Ada tak? Saya rasa ada ramai tuan-tuan. Terima dah syahadah tapi masih menentang Al-Quran, hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kemudian pada sisi lain tuan-tuan, apabila kita melihat di sini, nampak bahawasanya besar sebenarnya pengaruh sahabat ni dalam kehidupan beragama kita, pengaruh kawan kita ni, pengaruh sahabat kita ni. Itu makanya anak-anak kita tuan-tuan, cucu-cucu kita kan, kita kena tahu siapa sahabat, siapa kawan dia. Sebab kawan dia tu nak menentukan siapa dia. Sayyidina Ali sebut, kalau kamu nak tengok selipar sebelah kanan, tengoklah selipar sebelah kiri. Mana kalau selipar sebelah kanan tu selipar Jepun, sebelah kiri tu selipar Jepun jugalah. Maknanya kalau nak tengok perangai anak kita, tengok kawan dia tu, siapa kawan dia. Kalau kawan dia tu mak rempit, walaupun di rumah anak kita nampak baik, dia dua dia mesti merempit tuan-tuan. Dia begitu kan. Dia tengok sahabat dia, kawan dia siapa kan. Itu Rasulullah SAW
Sudah sebutkan, saya selalu sebut ulangan, tuan-tuan diulang, saya ulang, maknanya berkawan dengan orang baik ni sama dengan berkawan orang jual minyak wangi, berjalan dengan dia terbau harum dia, terbau wangi dia. Tapi sebaliknya berkawan dengan orang yang jahat ni sama dengan berkawan dengan tukang besi kan, berjalan dengan dia terbau hangit dia, ataupun terpalit karat besi tu tuan-tuan. Tu nak kena pilih sahabat. Dan dalam hal ini Rasulullah SAW ada sebut setidak-tidaknya ada 2 hadis tuan-tuan ya, berkaitan tentang sahabat ni. Rasulullah kata di antara salah satu hadis 7 golongan yang dapat naungan di saat tidak ada naungan nanti di mahsyar. Satu di antaranya Rasulullah kata adalah orang yang mengasihi sahabatnya. Dia jumpa kerana Allah, dia berpisah pun kerana Allah. Maknanya tak ada udang balik mi, tak ada udang balik batu tuan-tuan, persahabatan tu. Ada lagi satu hadis berkaitan tentang halawatul iman, manis dia beriman tu. Salah satu di antara 3 Rasulullah sebut adalah apabila seorang tu mencintai seseorang, dia cinta kerana Allah kan? Dia berpisah jumpa kerana Allah, dia berpisah pun kerana Allah. Kemudian tuan-tuan, untuk mengetahui sama ada sahabat kita ni okey ke tak okey, Umar bin Khattab pernah dicadangkan oleh seseorang orang lain untuk memegang satu jawatan dalam pemerintahannya. Maka Umar tanya kepada orang yang mencadangkan itu, kamu tak pernah tidak bermusafir dengan orang yang kamu cadangkan itu? Maka orang itu kata tak pernah. Kalau begitu kau belum kenal lagi dengan dia. Ini nak menunjukkan untuk kita kenal dengan kawan kita tu siapa dia, kita kena musafir dengan dia tu kan. Mau pergilah, mungkin pergi Kelantan 3 hari ke, pergi Kedah ke, pergi mana, pergi Penang ke 3 hari kan. Apabila kita dah bersama dengan dia tu 3 hari 3 malam, baru kita kenal kan? Contohnya kita pergi Kedah, kita duduk di hotel semua. Kerana tu kita dah nampak lah perangai kan, duduk di hotel sebagai contoh kan, kita 2 orang 3 orang, bilik air satu, dia guna bilik air, dia dulu guna bilik air. Ada setengah ni tuan-tuan, perangai ni, kawan ni, dia guna bilik air, dia tak plus. Kita masuk terpaksa kita plus dulu baru kita boleh guna. Ada yang jenis macam tu tuan-tuan, perangai dia. Tu dah nampak lah. Satu. Yang kedua tuan-tuan, time makan. Kita makan kat restoran kan, sarapan pagi kita bayar. Tak apalah. Tengah hari kita lagi bayar. Petang kita bangun lah, kita lagi bayar betul. Ini nak menunjukkan kenalah kita siapa kawan kita tu. 2. Yang ketiga berkaitan tentang solat dia tuan, tentang sembahyang dia. Kadang-kadang kan dia marah. Kita kalau kita tak ajak, dia tak ajak lah. Subuh dia pun subuh gajah tuan. Itu dah nampak lah kita kenal apabila kita bermusafir dengan seseorang itu. Makanya kata Umar bin Khattab, kamu kenal seorang itu apabila kamu sudah bermusafir dengan dia. Okey. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, tadi saya sebutkan berkaitan tentang dinamika dakwah baginda Rasulullah SAW. Banyak riwayat Rasulullah SAW membalas kejahatan dengan kebaikan. Balas kejahatan, terutama yang paling besarnya apabila berlaku Fathul Mekah, pembukaan Mekah semula. Ini yang ditakutkan oleh penduduk Mekah. Dia bimbang Rasulullah SAW dengan membawa bala tentera yang begitu besar akan membunuh dan menyerang penduduk Mekah. Tapi tidak. Ada seorang Ansar ketika itu tuan-tuan, bernama Ubaidah, tak silap saya, untuk mengatakan ini adalah saat kita membalas dendam. Rasulullah tak suka cakap apa Ubaidah tu tuan-tuan. Maka Ubadah bin Said, tak silap saya namanya, maka Rasulullah kata hari ini adalah hari kasih sayang. Ini masa berlaku pembukaan Mekah. Hari ini adalah hari kasih sayang. Itu maka Rasulullah kata, siapa yang masuk rumah Abu Sufyan, dia selamat. Siapa yang masuk di Masjid Haram, dia dalam masjid, dia selamat. Siapa yang berada dalam rumahnya, dia selamat. Padahal orang kafir Quraisy ketika itu dah kecut tuan-tuan. Kecut, dia bimbang Rasulullah SAW membalas dendam ketika itu.
Namun Rasulullah kata ini adalah hari kasih sayang. Maknanya Rasulullah SAW membalas kejahatan apa yang kaum kafir Quraisy tak lakukan kepada dia. Dia balas dengan kebaikan. Dan banyak riwayat yang lain, tuan-tuan. Di antaranya, satu di antaranya, di Madinah, tuan-tuan, ada seorang lelaki Yahudi pengemis, peminta sedekah yang tua, yang buta matanya. Namun Yahudi ini dia begitu membenci baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu benci dengan Rasulullah. Apabila orang datang kepadanya, dia akan kata, kamu hati-hati ya dengan orang yang bernama Muhammad. Dia tu gila, dia tu ahli sihir. Kalau kamu dengar cakap dia begitu indah, kamu akan tertarik dengan dia. Ini kata Yahudi pengemis, yang buta mata, yang tua, yang ada di pasar Madinah ini, tuan-tuan. Walaupun hari-hari dia maki hamun Rasulullah SAW begitu, tuan-tuan, hari-hari Rasulullah SAW mengantarkan makanan kepada Yahudi tersebut. Sebab dia buta, dia tak kenal lah, dia tak nampak lah siapa yang hantar makanan tu. Hari-hari Rasulullah hantar makanan kepada. Sampailah dikatakan Rasulullah meninggal dunia, Rasulullah SAW wafat. Apabila Rasulullah SAW meninggal dunia, datang Sayyidina Abu Bakar ke rumah Sayyidatina Aisyah. Wahai Aisyah, kata Abu Bakar, ada tak lagi amalan-amalan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW yang aku tidak melakukan? Maka Aisyah kata, ayahanda adalah orang yang gigih melaksanakan sunnah Nabi SAW. Ada satu saja lagi, wahai ayahanda. Di pinggir pasar Madinah sana ada seorang Yahudi yang tua, pengemis, yang buta matanya. Hari-hari Rasulullah SAW duk bagi makan dia. Maka besoknya Abu Bakar pun pergi menemui Yahudi tersebut dengan membawa makanan. Apabila jumpa dengan Yahudi itu, Yahudi itu kata, ini siapa? Dia kata, aku adalah orang yang hari-hari mengantarkan makanan kepadamu. Kata Abu Bakar, bukan, kamu bukan. Dia kata, orang yang hari-hari menghantarkan makanan kepada aku, dia tak bagi aku pegang makanan ni. Bahkan dia akan suapkan makanan tersebut ke mulut aku. Sebelum dia suap, dia dah hancurkan terlebih dahulu makanan tersebut, sebab aku tak ada gigi untuk mengunyah makanan tersebut. Abu Bakar As-Siddiq apabila mendengar perkataan Yahudi itu, tuan-tuan, tak tahan, dia sebab dan mengalirkan air mata. Kemudian berkata, benar, aku bukanlah orang yang hari-hari mengantarkan makanan kepadamu. Orang yang mengantarkan makanan kepadamu itu, dia telah meninggal dunia, dia telah wafat. Dia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkejut Yahudi itu, kan? Terkejut dia. Orang yang hari-hari aku duk maki hamun dia, dia rupanya yang duk mantah makanan kepada aku dan menyuapkan makanan ke mulut aku, dan bahkan dihancurkan terlebih dahulu makanan tersebut sebelum disuapkan ke mulut aku. Dia rupanya. Pak Yahudi ni dia tak nampak, kan? Tuan-tuan tak tahu siapa Allah. Maka bermula daripada hari tersebut, Yahudi tadi pun melafazkan 2 kalimah syahadah. Dia menjadi seorang Muslim selepas hari itu. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Dia membalas kejahatan dengan kebaikan. Tetapi tidak kepada Uqbah bin Abu Mu'izz tadi. Apabila dia hina, dia maki, dia caci Rasulullah, kemudian dia ludah muka Nabi, Rasulullah kata, apabila aku bertemu dengan engkau di luar Mekah selepas ini, aku akan pancung lehermu, kata Rasulullah. Dan dalam riwayat yang lain, tuan-tuan, ini barangkali sebagai ulangan kalau saya pernah sebutkan dalam kuliah-kuliah yang lepas, ketika mendengar kemenangan kaum muslimin di medan Badar, maka kebencian orang-orang Yahudi semakin menebal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripadanya adalah pemimpin Yahudi Bani Nadir yang bernama Ka'ab bin Ashraf. Yahudi ni pun dia banyak puak-puak dia, kan. Bani Nadir ada, Bani Quraizah, Bani Qunaiqah, Bani Mustalik, kan. Ini adalah pemimpin Bani Nadir
namanya Ka'ab bin Ashraf. Maka Ka'ab bin Ashraf ni tuan-tuan dikatakan dia berbisik-bisik bagi mengobarkan kebencian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada teman-temannya, dan tak puas dengan cacian, makian, hinaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab bin Ashraf ni pergi pula ke Mekah, tuan-tuan, menemui pemuka-pemuka kafir Quraisy yang saudara-maranya terbunuh dalam peperangan Badar. Apabila sampai di Mekah, dia melantunkan syair-syair ratapan bagi membangkitkan semangat kepada puak-puak kafir Quraisy ini agar menuntut bela kepada Rasulullah SAW atas terbunuhnya saudara mereka dalam peperangan Badar. Dan tak cukup begitu, dikatakan Ka'ab bin Ashraf ini dia pergi ke isteri-isteri sahabat kemudian melantunkan syair-syair lucah, tuan-tuan. Maka Rasulullah SAW melihat Yahudi ini, dikatakan dia betul-betul menyakitkan hati sahabat dan baginda Rasulullah SAW. Bukan kerana cacian makian itu saja, bahkan dikatakan pengikutnya semakin hari semakin bertambah, Ka'ab bin Ashraf ini. Jadi hal ini jelas dia membahayakan masa depan dakwah Rasulullah SAW yang baru saja tumbuh mekar di bumi Madinah. Sebelumnya di Mekah dan di Taif dakwah kersang, di mana Rasulullah SAW sendiri dihalau daripada Mekah, di mana Rasulullah SAW dilempar dengan batu ketika menyampaikan dakwah ke Taif, tuan-tuan. Jadi apabila didampak di sini di Madinah dah mula Mekah benar dakwah, tiba-tiba ada pengacau kalangan Yahudi ini sebagai tikus-tikus yang akan memotong simpulan-simpulan dakwah. Maka ketika ini, tuan-tuan, bagi menghadapi hal ini, Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah terus berikan tawaran, siapa yang mau membunuh Ka'ab bin Ashraf, Rasulullah kata, siapa di antara kamu, wahai sahabatku, yang ingin membunuh Ka'ab bin Ashraf kerana dia telah menyakiti Allah dan telah menyakiti Rasulnya. Rasulullah berikan tawaran kepada sahabat-sahabat. Maka ada sahabat yang bernama Muhammad bin Maslamah dengan 4 orang yang lain, tuan-tuan. Dengan 4 orang yang lain, mereka ini dikatakan pada purnama malam yang ke-14 dari bulan Rabiul Awal tahun yang ketiga Hijrah, Badar 2 Hijrah, ini pada tahun yang ketiga Hijrah, mereka berkumpul menghadap baginda Rasulullah SAW dan mengutarakan niat untuk menjalankan misi bagi membunuh orang yang telah menyakiti Allah dan telah menyakiti Rasulnya, Yahudi yang bernama Ka'ab bin Ashraf. Maka Rasulullah SAW pun setuju, lantas mengantarkan 5 orang sahabat ini sampai ke Baqi' al-Gharqad, sampai ke perkuburan Baqi'. Maka di tempat itu Rasulullah SAW mendoakan mereka, berangkatlah dengan nama Allah. Rasulullah kata, wahai Allah, tolonglah sahabat-sahabatku ini. Maka rombongan ini pun pergilah ke benteng Ka'ab bin Ashraf. Sebelumnya mereka sudah ada hubungan baik dengan Ka'ab bin Ashraf. Salah seorang di antaranya panggil Ka'ab bin Ashraf keluar daripada rumah. Di Ka'ab bin Ashraf tidak curiga ketika itu bahasanya dia akan dibunuh. Apabila berada di tempat sunyi, di tempat sepi, maka 5 orang sahabat ni yang diketuai oleh Muhammad bin Maslamah pun bunuh Ka'ab bin Ashraf, kemudian bawa jumpa Nabi kepala Ka'ab bin Ashraf. Ya Rasulullah, ini dia kepala Ka'ab bin Ashraf yang engkau kata dia adalah telah menyakiti Allah dan telah menyakiti Rasulnya. Ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ayat yang saya bacakan ketika salat tadi, di mana Allah Subhanahu wa taala menyebut Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengannya tegas terhadap orang-orang kafir, terutama mereka yang memerangi, mereka yang memusuhi, dan berkasih sayang antara sesama orang Islam. Okey. Satu lagi riwayat, tuan-tuan, saya nak kongsikan terakhir berkaitan tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ketikanya tidak boleh bertolak ansur kepada musuh-musuh Islam ni.
Selepas berakhir perang Khandaq, tuan-tuan. Perang Khandaq ni adalah perang di mana tentera bersekutu yang dipimpin oleh Abu Sufyan yang jumlahnya 10,000 orang untuk menyerang Madinah. Dan ketika itu atas cadangan Salman Al-Farisi menggali parit, mencadangkan untuk menggali parit di sekitar Madinah agar tentera bersekutu ini tidak mudah masuk secara berleluasa ke dalam kota Madinah. Maka riwayat mengatakan, tuan-tuan, perang ini tidak berlaku. Karena apa? Karena Allah mengantarkan bala tenteranya berupa angin ribut, kemudian menghancurkan kemah-kemah, menghancurkan barang-barang bekalan kepunyaan Abu Sufyan dan 10,000 orang bala tenteranya. Jadi akhirnya mereka pun lari lintang pukang meninggalkan Madinah. Kemudian Rasulullah SAW kembali ke Madinah. Pendek cerita, sampai di Madinah, Rasulullah nak buka baju besinya, baju perangnya. Malaikat Jibril sampai, ya Rasulullah, ada lagi satu tugas yang perlu diselesaikan. Jangan buka dahulu baju besimu. Aku pun tak buka lagi ni, kata Jibril. Apa dia, wahai Jibril? Allah memerintahkan untuk kita mendatangi perkampungan Yahudi Bani Quraizah. Tadi Yahudi Bani Nadir, tuan-tuan, Ka'ab bin Ashraf. Ini Yahudi Bani Quraizah. Sebab apa? Sebab puak-puak Yahudi ni telah mungkir janji, bahkan telah melanggar perjanjian yang mereka buat yang bersama Nabi, yakni dengan piagam Madinah, tuan-tuan. Di antara isi perjanjian tersebut, orang-orang yang berada di Madinah termasuk orang-orang Yahudi, dia mesti memelihara, menjaga Madinah daripada serangan musuh luar. Puak-puak Yahudi Bani Quraizah ni, tuan-tuan, bukan saja dia tidak memelihara Madinah, bahkan dia bersekongkol dengan musuh-musuh yang datang daripada luar untuk menyerang Madinah. Jadi dia telah melanggar perjanjian. Maka Rasulullah SAW mengarahkan para sahabat, jangan solat asar dahulu, kita solat asar di perkampungan Bani Quraizah. Maka dikepunglah perkampungan Bani Quraizah itu, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu berapa lama dikepung? Selama 25 malam. 25 malam dikepung. Ya, apabila 25 malam dikepung, Yahudi Bani Quraizah ni pun selender, tuan-tuan. Kemudian minta dia dijatuhkan hukuman. Maka Rasulullah tanya kepada dia, kepada siapa kamu minta dihukum, minta menjadi hakim? Dia sebut seorang kroni dia semasa sahabat ini belum memeluk Islam. Kami meminta Sa'ad bin Mu'az untuk menjadi hakim, untuk menyelesaikan masalah kami ini. Sa'ad bin Mu'az kebetulan, tuan-tuan, ketika itu dia cedera, dia terkena panah beracun yang dilepaskan oleh tentera bersekutu dalam perang Khandaq ni, tuan-tuan. Dan dia dirawat di depan masjid. Rasulullah suruh sahabat-sahabat dirikan kemah di depan masjid. Dia minta, dia harap, puak-puak Yahudi dia harap, sebab Sa'ad bin Mu'az dia adalah kroni dia harap tentulah Sa'ad bin Mu'az dia akan menjatuhkan hukuman ringan kepada mereka. Maka Rasulullah perintahkan sahabat untuk panggil Sa'ad bin Mu'az yang sedang cedera, bawa naik keledai pergi ke perkampungan Bani Quraizah. Apabila berada di atas keledai, Sa'ad bin Mu'az pun berkata, ya Rasulullah, boleh tak aku jatuhkan hukuman kepada Yahudi Bani Quraizah ini ketika aku berada di atas keledai ini? Saya kata, silakan. Maka ketika itu Sa'ad bin Mu'az menjatuhkan hukuman, sementara puak-puak Yahudi ini mengharapkan hukuman ringan yang dijatuhkan oleh Sa'ad bin Mu'az. Maka Sa'ad bin Mu'az berkata, orang laki-laki dari kalangan Yahudi Bani Quraizah ini semuanya hendaklah dibunuh, dihukum pancung. Sementara wanita dan anak-anak hendaklah ditawan dan harta benda mereka menjadi barang rampasan. Ketika itu Rasulullah SAW pun bertakbir, tuan-tuan. Bagus Sa'ad bin Mu'az, itulah yang diinginkan oleh Allah dan Rasulnya. Jadi tepat hukuman yang dijatuhkan oleh Sa'ad bin Mu'az, tuan-tuan. Maka kemudian Rasulullah pun mengarahkan untuk menggali lubang besar, tuan-tuan. Lubang besar bagi menempatkan bangkai-bangkai Yahudi di Bani Quraizah. Tuan-tuan kamu tahu berapa ramai Yahudi Bani Quraizah yang disembelih di pancung lehernya. Ada yang mengatakan 600 orang, ada yang mengatakan 700 orang, ada yang mengatakan 800, dan ada yang mengatakan 900 orang dari kalangan lelaki yang ada di Bani Quraizah ini dipancung lehernya. Ini nak menunjukkan bahawasanya asyidda'u 'alal kuffar,
Apabila musuh ini nampak membahayakan dakwah, maka tidak segan-segan Rasulullah SAW menghukum hukuman keras kepada mereka. Di hari ini tuan-tuan, apabila kita melihat orang-orang yang betul gigih menentang Islam, maka kita mesti bersama-sama dengan orang yang hak dan kata untuk meruntuhkan kekuatan mereka agar Islam ini sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Rasulullah, ya'lu wa la yublah alaih, dia ada di tempat yang tinggi sehingga Islam ini menjadi letaknya di atas, tuan-tuan. Sekarang ini kita berada di sebuah negara Islam diperintah, sepatutnya Islam itu memerintah, kan? Ini Islam diperintah, Islam itu berada di bawah, Al-Quran itu berada di bawah. Mana Islam diperintah ikut ra'yi, ikut akal. Kalau akal dia okey, nafsu dia okey lah. Kalau tak okey, tak okey. Kita sepatutnya meletakkan Islam itu memerintah kita, Al-Quran memerintah kita. Minta Al-Quran diperintah, Islam diperintah, ikut kepada, ikut nafsu, ikut ra'yi manusia. Ini mestilah kita bersama-sama dengan orang yang nak meletakkan Islam ini memerintah, bukan Islam diperintah. Okey, saya rasa saja sebagai renungan pada pagi ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ini ada manfaat untuk saya sendiri, tuan-tuan, dan juga kita semua. Kita tanduk dengan tasbih kafarah dan salat lepas. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, sedikit ilmu yang kami perkatakan pada pagi ini, berikanlah kekuatan kepada kami untuk menghayati dan mengamalkannya. Ya Allah, di pagi yang barakah ini, hamba-Mu yang kerdil, yang taat, yang lemah ini menyadari banyak dosa-dosa yang kami lakukan. Maka pada pagi yang barakah ini, kami memohon ampun kepada-Mu, ya Allah, terhadap segala dosa yang kami lakukan, sama ada dosa kecil apatah lagi dosa besar. Ampunilah juga, wahai Allah, dosa ayah dan ibu kami, dosa istri suami kami, dosa guru-guru yang mendidik dan mengajar kami, dosa anak-anak zuriat keturunan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagi ayah ibu kami, datuk nenek kami, sahabat hidayah kami yang sudah berada di pusaranya, sesungguhnya kuburnya itu masih sempit, ya Allah. Lapangkanlah, ya Allah, luaskanlah, ya Allah, untuk ayah ibu kami, datuk nenek kami, sahabat hidayah kami yang sudah berada di dalamnya. Sesungguhnya kuburnya itu rumah gelap, ya Allah. Terangkanlah, ya Allah, terangkanlah, ya Allah, untuk ayah ibu kami, datuk nenek kami, sahabat hidayah kami yang sudah berada di dalamnya. Sesungguhnya kuburnya itu tempat siksaan malaikat munkar dan nakir. Ya Allah, bebaskanlah, ya Allah, merdekakanlah, ya Allah, ayah ibu kami, datuk nenek kami, sahabat hidayah kami dari azab siksanya. Jadikanlah kubur mereka sebahagian dari taman-taman surga-Mu. Janganlah Kau jadikan kubur mereka sebahagian dari liang azab neraka-Mu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Ya Allah, jadikanlah kami suami yang saleh, istri yang salehah. Suami kami suami yang saleh, istri kami istri yang salehah. Jadikanlah anak-anak zuriat keturunan kami anak-anak yang saleh dan salehah, ya Allah, yang dapat mendoakan kami, terutama ketika kami berada di alam barzakh nanti. Ya Allah, bimbinglah kami, pimpinlah kami ke jalan yang Engkau ridai. Jangan Kau biarkan kami jauh dari rahmat-Mu. Jangan Kau biarkan kami jauh dari hidayah petunjuk-Mu. Jangan Kau biarkan kami terombang-ambing tanpa hidayah petunjuk-Mu, ya Allah. Dan jangan Kau bolak-balikkan hati kami setelah Kau beri petunjuk dan hidayah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami tidak lama lagi berada di dunia ini.
Umur yang berbaki ini, ya Allah, berikanlah kekuatan kepada kami untuk mengisi dengan sebanyak-banyaknya amalan soleh untuk bekal kami dalam perjalanan bertemu denganmu. Ya Allah, seandainya pagi ini, hari ini, hari terakhir untuk kami di dunia ini, terimalah segala amal ibadah kami, ya Allah, dan beratkanlah timbangan amal ibadah kami. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.